Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersama-sama lagi. Saja aku nak share sepanjang video-video pendek kali ini. Pas dan neraka tiada beza. Bak kata daripada video Ustaz Usman. Aku nak buat perkongsian berkaitan Ustaz Usman. Ustaz Usman memberi respon kepada geng-geng geng-geng selakkan. Malah menipu lagi. Menipu saja nak mencipta satu naratif nak tunjuk kata rakyat ni teruk dah sekarang ni. Rakyat dok bercatu berkah. Ha? Eh? Aduh. Aku nak buat dengan hampa dengan ahli parlimen kepala batas. Dan juga dibidas oleh Ustaz Usman. Apa kata Ustaz Usman terhadap ahli parlimen kepala batas? Ha, dan juga satu lagi pas dan neraka. Tiada beza. Aku nak mulakan dulu dengan Ustaz Usmat bagi respon Pas dan neraka Tiada beza Hai? Why dia kata macam tu Jom kita layan untuk video yang pertama dulu Jika kita nak Kawan-kawan Bantu like dan subscribe Boleh adakan super tank Kalau iklan masuk bantu tak sikit iklan satu kan Terima kasih support Solehin Syabudin Jom kita layan untuk video yang pertama Boleh support Solehin Syabudin dengan nombor yang tertera Dekat kawasan bawah Melalui account bank Terima kasih Jom kita layan untuk video yang pertama daripada Ustaz Usman. Ingat pas, ingat, ingat neraka. Pas dan neraka tiada beza ke? Betul ke? Jika kita nak kenal muka-muka lobai-lobai munafik dan kalau kita nak kenal inilah pendusta-pendusta pendusta dan penunggang penolong perempuan agama. Cuba kita lihat yang ada ini. Macam ada tak dia tak tahu. Siang, dia muka blau dia tu sudah terbuka. Dia menganiaya seorang banduan yang telah diberikan hak pengampunan. Padahal dia dulu banduan juga. Mai punggung kan? Bukan leke-leke, mai punggung selalu. Mai punggung kan? Bukan leke, leke mai punggung. Betapa beraninya dia mengeluarkan kenyataan. Beraninya dia menuduh kepada PMX. Tak kiralah kepada siapa pun sebenarnya Islam melarang kita menuduh ataupun melontarkan perkara-perkara yang boleh melibatkan kepada khazaf. Menuduh zina, eh, menuduh liwat tanpa mendatangkan empat orang saksi. Takkanlah Tok Lobai, Tok Lobai ya, daripada PAS ini, mereka tak faham. Ya. Cuma lihat di dalam hadis Nabi SAW, hadis suhaib di dalam Uh, Sahih Bukhari yang mana hadisnya iaitu uh, hadis 2766 nombornya ataupun kalau tak nak hadis Bukhari yang man, begitu mantap boleh melihat kepada hadis Sahih Muslim di dalam hadis Sahih Muslim hadis yang ke-89 kalau tidak pun nak merujuk kepada hadis Lihatlah Al-Quran yang menjadi pegangan dan tonggak pas itu Di dalam Al-Quran, di dalam surah An-Nur ayat 4 Allah SWT memperjelaskan Tidak boleh sama sekali menuduh khazaf ya? Menuduh zina kerana itu termasuk dalam Di dalam perkara-perkara yang menyebabkan khazaf ya? Ini kita rasa malu Malu dengan ketayak putih yang atas kepala itu Baju hijau, baju hijau pas Allahu Rabbi Memang pas ni penyesat agama Dan pas ini penonggang agama Pas ini parti pemfitnah negara Pas ini parti pembawa ajaran sesat segala-galalah Dirangkul kejuaraannya itu oleh pas Kerana apa? Mereka telah tersasar dengan apa yang dinobatkan oleh dewan ulama mereka apa yang telah difatwakan oleh ular-ular semua di dalam dewan ulama mereka termasuk juga mereka bergantung kepada fatwa-fatwa nyanyuk yang dikeluarkan oleh mursyidul am mereka inilah bahananya bila mana menjadikan kepartian itu seperti mana satu agama ya inilah bahananya menggunakan agama Allah, menggunakan segala-galanya, eh? bangsa ke, agama ke, hadis ke, Al-Quran ke, para-para sahabat Nabi, demi nak tunjuk dia terpaling agama, matlamat menghalalkan cara, hina orang, cerca orang, aibkan orang, malukan orang, malah fitnah, buat fitnah khazaf lagi. Kena ingatlah wahai pemimpin-pemimpin pas, pemimpin, pemimpin. hang ulang, hang akan dapat, hang akan kenal. Itu video yang pertama. Kita nak pergi video yang kedua pula daripada Ustaz Usmat terhadap Dr. Mastura yang bau-bau ni RM800,000. Kan? RM800,000. Kan? Kena bayar dekat Ahli Parlimen DAP. Astaghfirullahalazim. Tahun 2025. Astaghfirullahalazim. Okey, ini. Nampak dengar betul-betul apa yang diperkatakan oleh Mastura Tora-Tora, Han sepu pu sepu -pu, -pu, pu dia kata rakyat susah hingga duk mencatur beras. Jom kita layan. Kawan-kawan bantu like dan subscribe geng. Hari ini walaupun kita dah tahun 2025, saya masih lagi turun di kawasan Parlimen Kepala Batas. Masih lagi ada rakyat Kepala Batas yang catur beras. Catu untuk beli beras Bila saya tanya uh, Mak Mak uh, beli beras Selalunya uh, apa, Berapa kilo uh, Per sebulan dan sebagainya Kita YP Kalau ada duit Belilah Sekampit 5 kilo Ataupun 10 kilo Kalau tak ada duit Belilah Sekilo Kan itu pun boleh makan Saiz genggam makan Maksudnya Kalau rakyat Di tempat saya Masih lagi ada yang catu makanan Saya rasa berdosa Saya rasa Aku boleh makan Dengan sedap Dengan family Tapi mesti lagi ada rakyat Di kepala batas yang tak YB Mastura saya baru balik daripada beli beras yang kampitnya 5 kilo harganya RM18.80 tak apalah kita kata harga RM20 lah. Eh? bayangkan duit yang YB Mastura kutip-kutip daripada orang miskin kosmo semua tu untuk bayar saman YB Mastura bayar RM800.000 kepada China DAP. Sepatutnya duit itu setelah dikutip 800 ribu lebih baik kita beli beras ini. Beli beras ini macam yang YB cakap tu berikan kepada fakir miskin. YB boleh bagi berapa ramai YB 42 ribu orang. Boleh manfaatkan 800 ringgit yang YB kutip daripada orang miskin bagi kepada YB daripada Cina-Cina DAP. Kenapa boleh berlaku sedemikian? Kerana keceluparan mulut YB mengeluarkan fitnah seolah-olah macam fitnah yang di dihalalkan dalam parti Islam Malaysia PAS. Ya? Yeah? Adakah YB tak rasa berdosa? Tak rasa haram ke? Tak rasa berdosa ke? Tak rasa haram ke? Ini yang patut YB Mastura persoalkan dengan iman dari dada bukan iman di bibir yang bercakap bagaikan ulama dan ustazah yang hebat. Kalau rakyat di tempat saya masih lagi ada yang jatuh makanan, saya rasa berdosa. Saya rasa aku boleh makan dengan sedap, dengan family, tapi masih lagi ada rakyat di kepala batas yang tak makan. Lagi ada yang jatuh makanan, saya rasa berdosa. Saya rasa... YB Mastura ya saya tersentuh bila YB menyebutkan bahawa YB rasa berdosa ya bila-bila melihat uh, rakyat di kawasan YB di Kepala Batas tu ada yang makan bomcatu ya uh, saya terasa betul cuma persoalannya YB tak rasa berdosa ke waktu YB nak buat fitnah dulu sehingga kan ya ekoran daripada fitnah YB itulah YB terpaksa merempat bersama dengan parti PAS, parti ajaran sonsak itu kutip derma. Dah dihukumkan pula derma jihad supaya orang bagi sumbangan. Tapi sumbangan itu bukan apa. Sumbangan itu untuk kepentingan YB supaya masih duduk di kursi empuk sebagai ahli parlimen. Padahal, kalau YB gunakan wang tadi, ya... Yeah, untuk membantu rakyat masya Allah begitu banyak sebab itu saya katakan YB ya yeah, ketika mana bercakap di dalam dewan parlimen Dewan yang mulia itu gunakan fakta Not gunakan auta Auta <laughs> ini ya Sekadar menarik sokongan Menarik populariti kita, apa, kita punya populariti kita Tetapi sebenarnya Implikasinya, natijahnya Membawa kepada kehinaan diri Dan boleh menyebabkan orang yang bersama kita juga terhimpit mereka miskin. Sebab apa? Sebab YB lah menghabiskan wang 800 ribu lebih untuk membayar saman kerana apa? melut celupar badan binasa sebab tu YB cermin-cermin diri supaya dia tak payahlah nak buat sedih macam nak menangis kerana itu adalah angkara tangan-tangan manusia kata Allah iaitu angkara daripada YB sendiri Assalamualaikum ini hanya sandiwara saja. Ini ini hanya sandiwara saja. Tugas wakil rakyat menyelesaikan masalah rakyat. Kalau dia tak mampu selesaikan masalah rakyat, dipersilakan serahkan masalah rakyat tu kepada agensi-agensi kerajaan persekutuan. Yang dah ada peruntukan, yang dah ada duit, yang dah ada segalanya keperluan-keperluan asas, keperluan duit -ingat segalanya serahkan masalah rakyat tu kepada agensi-agensi kerajaan persekutuan. Dan sekarang ni dah semakin tahun semakin ramai rakyat Malaysia yang menerima bantuan sara hidup dan juga bantuan tunai rahmah. Yang mana ada tau dulu dia tak ambil tahu langsung pasal sara. Dia tak mau pun bantuan-bantuan apa pasal dia rasa diri dia tu mampu. Kan? Eh? Tak apalah saya tak mau bantuan bantuan bagi kepada orang-orang lain. Tapi bila anak-anak dia orang semua dah besar anak-anak tolong isi borang And supaya dapat sara dapat bantuan tunai rahmat dan ramai pak lakian aku -laki pun dulu dia tak pernah bergantung dengan kerajaan dia tak pernah terfikir pun soal bantuan-bantuan kerajaan tapi sampai masa anak-anak dah tolong isi dekat dia so sama ada sama ada tambah-tambah duit apa bantuan apa segala bagai kalau dia tu orang, oh, orang oh, kata apa penerima my kasih dia RM200 tau sebulan lagi seronok tau RM200 sebulan tau kalau dia tu susah rakyat yang dimasukkan oleh Masura tu dia tu susah dia dapat setiap bulan RM200 tau bukan sikit-sikit nak RM200 tau ah, ha, nak buat bil apa kan, RM200 bukan RM100 Seratus ni kita bedalah boleh beli minyak satu, beli gula sikit kan? Beli minyak botol satu, beli berah satu kan? Ha, tapi kalau penerima mai kasih dapat dua ratus Lepas tu bantuan bulan-bulan lagi apa segala bagai ya. Zakat lah apa semua dapat lagi. Tapi kalau hang bila hang tengok rakyat tu susah. Bukan tak boleh hang panggil zakat mai. Hang selaku ahli parlimen. Panggil. Bagi tahu dekat agensi zakat yang ada di dalam parlimen kau tu. Setiap parlimen ada. Pejabat zakat. Boleh pergi minta apply serahkan ataupun minta IC dah tolong isi dekat rakyat yang miskin ni. Bukan tak boleh. Boleh. Ha, Jabatan Kebajikan Masyarakat pun ada. Ha, merata macam-macam ada. Sama ada kau nak bantu dia ataupun tak ya. tu ya. Sama ada hang ahli parlimen, kepala batas, hang nak bantu rakyat miskin tu ataupun tak ya. tu ya pun. Kalau betul hang nak bantu dia, hang serahkan kepada kerajaan pusat. Kalau hang tak mampu. Itulah masalah dia orang. Kan? Oh, tak tahulah. Jadi aku harapkan rakyat tolong fikirlah. Kalau kita masih bergantung lagi kepada, puak, kalau kita masih bergantung ataupun kita masih percaya kepada puak-puak selak kai ni Tak ke mana, tak ke mana, rosak Uhara macam tu je Sebab tu geng-geng selak-selak kai ni, ha macam ni lah dia akan keluarkan kenyataan-kenyataan yang tak masuk di akal Eh, Oh lo, hai Apa guna pusat khidmat dia tu Eh, Pusat khidmat boleh je bantu Eh. Kalau hang tak mampu pun ada tu. No. Agensi-agensi kerajaan tau. No. tau. Okay, no. Yang hang tu habis RM800,000 kepada Cina di AP. Okey pula kan. No. Tak ada masalah kan. No. Cuba bayangkan RM800,000 tu beli berapa. Wow. Be apa, berapa biji trailer tau. No. RM800,000 tu boleh beli trailer. Boleh buh berah atas ni no. tau. Kan, sebab apa? Kesombongan tak mau minta maaf, tak mau tarik balik. Tu ya pad. Uh, malah lah dia nak kata lebih-lebih sebab aku pun takut. Aku cakap lebih-lebih, eh kena balik dekat aku. Oh, minta Allah pelihara lah. Tapi itulah. Dan hakikatnya angkara politik, fitnah pun dia, dia orang fitnah. Jahat oh hati ni kan. Minta Allah jagalah hati jiwa sanubari kita. Dan semoga kita jauh daripada keburukan supaya kita menjauhi daripada perkara-perkara yang buruk dan kita dapat mendekati dengan perkara-perkara yang baik-baik. InsyaAllah. Kita jumpa untuk video yang akan datang. Terima kasih banyak. Jumpa lagi. Assalamualaikum.